Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak mengulangi kesan kepada golongan yang berhasrat mengadakan perhimpunan Rabu ini supaya patuh kepada undang-undang negara. Beliau menegaskan ia harus dilakukan dalam suasana terkawal tanpa dicemari sebarang unsur perkauman atau hasutan. Maknanya dia kena dapat kelulusan tempat, dia mesti ikut peraturan polis dan semua undang-undang negara mesti dipatuhi, termasuk undang-undang Sedition Act. Maknanya tak boleh bawa poster-poster yang berbau perkauman yang boleh menimbulkan isu-isu yang boleh dianggap sebagai seditious ataupun perkauman, tidak boleh berlaku apa-apa pergeseran ataupun perbalahan, dan pihak polis diminta untuk memastikan kawalan yang ketat, dan laluan-laluannya tidaklah seharusnya boleh berlakunya pertembungan pada hari tersebut. Perhimpunan Rakyat Bersatu dijangka mengadakan perhimpunan di Padang Merbok selepas mendapat kebenaran pihak berkuasa. Bagaimanapun, pada hari tersebut, pemimpin Barisan Nasional BN akan berada di Kota Kinabalu, Sabah untuk sama-sama menghadiri sambutan Hari Malaysia. Ia sebagai bukti semangat kekitaan yang tebal di kalangan pemimpin parti komponen. Datuk Seri Najib yang juga pengerusi BN sebelum itu mempengerusikan mesyuarat Dewan Tertinggi Parti yang turut dihadiri timbalan pengerusi BN Tan Sri Muhyiddin Yassin. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi juga hadir.